اللهم صل على حبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم صل على حبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم صل على حبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على حبيب الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم رب اشرح لنا صدورنا Ya Allah, lapangkanlah hati-hati kami. Wayasir lana umurana. Permudahkanlah segala urusan kami. Wahlul uqadatan min al-sinatina. Bukakanlah, Ya Allah, apa jua ikatan yang terdapat pada lidah-lidah kami. Yafqahu aqwalana. Agar boleh difahami tutur bicara kami. Allahumma faqihna fid din. Ya Allah, berikanlah kepada kami pemahaman di dalam urusan agama. Wa'allimna ta'wil Ajarkanlah kepada kami pemahaman Al-Quran Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'ah Kepadamu ya Allah kami memohon ilmu yang bermanfaat Warizukan wasi'an tayyiba Rezeki yang luas melimpah ruah Lagi halal bersih suci Wa amalan Amalan yang diterima Wa shifa'an min kulli Dan sembuh daripada segala jenis penyakit Amin, amin Ya Rabbal Alamin Ahlan-ahlan kepada semua Dapur Haifa Najwa Ahlan-ahlan uh, Mirul Begitu juga sahabat-sahabat yang lain Waalaikumsalam Warahmatullahi Wabarakatuh Kepada yang memberi salam Di ruangan FB di Pahmiko Fatima Az-Zahra Ahlan-ahlan kepada semua Kita bertemu lagi di dalam perkongsian Sirah Nabawiyah dan kita sedang berada pada siri 215 membicarakan tentang saat terbunuhnya musuh Allah Fir'aun bagi umat ini kerana kejahatan dan kezalimannya terhadap Nabi tidak lain Abu Jahal ataupun terbunuhnya nama asalnya Amar bin Amar bin Hisham. Kita telah tiba pada muka surat 364 menggunakan kitab sirah Nabawiyah muka surat 364 sebelum itu nak minta sahabat-sahabat bantu share bantu untuk kongsi tak rakan-rakan sebar luaskan mudah-mudahan lebih ramai yang beroleh manfaat maka tajuknya kali ini adalah Abu Jahal terbunuh sahabat-sahabat setiap yang bernyawa pasti mati itu adalah maksud ayat al-Quran yang Allah sebut ayat ini pada surah Ali Imran. Dan Allah juga sebut di dalam surah Al-Anbiya. Kullu nafsin za'iqatul maut. Firman Allah dalam surah Ali Imran pada ayat yang ke... Sebentar. Kita buka ayatnya sebagai rujukan. Surah Ali Imran pada ayat 185. Ali Imran adalah surah yang ketiga ayat 185. Begitu juga ayat yang sama, lebih kurang bunyinya, ada di dalam surah Al-Anbiya, juz yang ke-17. Maka dalam surah Al-Anbiya, Allahumma salli ala sallina Muhammad, ayat 35, surah Al-Anbiya ayat 21. Maka firman Allah, Kullu nafsir za'iqatul maut. Semua yang ada nyawa pasti akan merasai mati. Persoalan dia, bagaimanakah kematian kita? Kita tahu semua, kita semua akan mati. Cepat ataupun lambat, usia berapa? Persoalannya adalah bagaimanakah kematian kita? Adakah kita nak mati seperti mana matinya musuh Allah Abu Jahal? Al-A'udzubillah. Moga Allah pelihara dan jauhkan daripada mati dalam kehinaan, dalam kemurkaan Tuhan dalam keadaan dilaknat alaiyaz billah maka ini adalah kematian seperti mana Abu Jahal ataupun kita berharap mudah-mudahan kita mati dalam keadaan Allah redha Allah pandang Allah ingin bertemu dengan kita mudah-mudahan itulah kematian yang kita inginkan sebab itu bila kita baca tentang terbunuhnya Abu Jahal yang ada dalam pemikiran kita bagaimana pula kelak kematian kita. Bagaimana kematian kita? Adakah kematian yang baik? Sebab itu, para ulama mengajarkan kita doa, Allahumma khtim li bihusnil khatimah. Ya Allah, jadikanlah pengakhiran hidupku adalah pengakhiran yang baik. Husnul khatimah. Maka, menceritakan kisah matinya Abu Jahal, terbunuhnya Abu Jahal. Abdul Rahman bin Auf berkata, Aku berada di dalam barisan tentera Islam pada hari badak. Ketika itu aku menoleh. Ini Abdul Rahman bin Auf, sahabat Nabi cerita bagaimana terbunuhnya Abu Jahal. Walahal dia dikawal oleh oleh pahlawan-pahlawan Quraisy sebab itu adalah ketua mereka. Kata Abdul Rahman bin Auf dia ada dalam perbarisan Badar, tentera Islam di Badar. Maka bila dia tengok kiri kanan, kata Abdul Rahman bin Auf, tiba-tiba di sebelah kanan dan kiriku ada dua orang anak muda yang masih terlalu muda, sangat muda. Ada dua orang pemuda yang ketika itu berada di kiri dan kanan Abdul Rahman bin Auf. Maka apakah kata pemuda ini? Tiba-tiba salah seorang daripada dua pemuda tadi berkata kepadaku sambil merahsiakan daripada teman dia. Dia tak nak kawan dia dengar. Maka dia pun cakap dengan sahabat Nabi Abdul Rahman bin Auf. Maka dia berkata, Pak Cik, tunjukkan saya yang mana satu Abu Jahal. Sebab dia tak kenal Abu Jahal. Dia sahabat Madinah, sahabat Ansar. Maka dia pun berkata, Pak Cik, mana satu Abu Jahal? Tolong tunjukkan. Allahumma salli ala Muhammad. Maka Abdul Rahman bin Auf pun pelik. Kenapa budak ni nak sangat cari Abu Jahal? Ha, zaman tersebut bukan zaman -zam macam zaman kita. Maka kita nak tengok muka sesiapa, maka boleh cari, boleh google, boleh jumpa. Maka dia tak kenal. Maka dia pun tanya kepada Abdul Rahman bin Auf radhiyallahu ta'ala anhu. Maka Abdul Rahman bin Auf pun pelik. Kenapa budak ni nak cari Abu Jahal? Maka dia pun bertanya, Wahai anak saudaraku, apa yang hendak kamu buat dengan Abu Jahal? Kenapa kamu nak cari Abu Jahal? Ada apa sebab kamu nak nak cari Abu Jahal? Rupa-rupanya budak ini berkata, "Aku diberitahu yang dia pernah memaki Nabi sallallahu alaihi wasallam." Masya-Allah. Ini iman. Iman adalah bukanlah marah kerana diri kita. Tetapi iman adalah merasa marah semata-mata kerana Allah. Itu iman. Maka sahabat ni marah bukan kerana hal peribadi dia. Hari ini banyak orang marah gembira kerana hal peribadi. Tetapi dia marah semata-mata kerana Allah sebab dia pernah dengar Abu Jahal adalah antara orang yang banyak mencela menyakiti Nabi. Maka dia marah. Sebab itu dalam hadis, kita pernah kongsi juga hadis ini. Nabi SAW bersabda, Man ahabbalillah. Apabila seseorang itu dia boleh menyukai sesuatu atau seseorang kerana Allah man ahabbalillah wa abghad lillah dia kalaulah marah pun marah semata-mata kerana Allah bukan kerana peribadi semata-mata kerana Allah wa atalillah dia bila nak bagi sesuatu dia bagi pun kerana Allah wa man alillah sabda nabi kalaulah dia tak nak bagi pun semata-mata kerana Allah orang yang ada empat sifat ini benci ataupun suka kerana Allah memberi ataupun tidak kerana Allah sabda Nabi faqadistakmalul iman maka sebenarnya dia telah mempunyai iman yang sempurna maka sahabat muda ni dia nak sangat jumpa Abu Jahal nak serang Abu Jahal bukan kerana isu peribadi bukan kerana sebab peribadi tetapi semata-mata kerana Allah sebab dia tahu, dia dengar Abu Jahal adalah antara orang yang paling banyak menyakiti Nabi SAW. Dan ini susah. Nak benci dan marah kerana Allah, susah. Kebanyakan orang, dia cakap, dia sebut dia kerana Allah. Tapi sebenarnya ada matlamat peribadi. Suka seseorang kerana ada matlamat peribadi benci seseorang kerana ada matlamat peribadi. Bahkan kadangkala apabila kita tak jaga hati kita untuk menyukai ataupun tidak suka semata-mata kerana Allah, kadangkala ada ibu bapa, dia suka sesuatu anak semata-mata kerana peribadi. Oh anak ni menjadikan dia bangga, anak ni menaikkan nama dia, anak ini menjadikan orang puji dia maka dia suka kepada anak tersebut. Bila dia benci kepada sesuatu anak pun kerana peribadi. Maka sebab itu, hendaklah kita belajar benci dan suka semata-mata kerana Allah. Dan itulah tanda iman. Maka pemuda ni, yang kejap lagi kita baca nama dia. Dia bila ditanya oleh Abdul Rahman bin Auf kenapa nak sangat cari Abu Jahal ni. Maka dia pun berkata, sebab aku dengar dia pernah mengejik Nabi. Maksudnya semata-mata kerana Allah subhanahu wa ta'ala. Demi diriku, kata pemuda ni. Demi diriku yang berada di dalam kekuasaannya. Kalaulah aku melihat Abu Jahal, nescaya batang tubuh saya tidak akan berpisah daripada batang tubuh Abu Jahal melainkan pasti akan mati salah seorang daripada kami masya-Allah ini dipanggil berani berani kerana agama kerana iman dia berbeza daripada berani kerana emosi lain dia lain dia suci kalaulah seseorang itu berani semata-mata kerana iman kerana Allah kerana nak mempertahankan agama keberanian dia tak sama macam orang yang berani kerana emosi ataupun kerana sesuatu urusan peribadi. Dia tak sama. Sebab itu ada berapa banyak orang yang pada awalnya nampak berani. Tetapi lama kelamaan boleh dibeli dengan dunia, dengan wang ringgit. Maka dia menjadi menikus, menjadi senyap, maka menjadilah orang yang paling pengecut sebab dia berani adalah semata-mata kerana dunia urusan peribadi. Orang yang berani kerana Allah, masya Allah. Maka pada waktu itu dia nampak segala-galanya tak ada kuasa yang hanya ada kuasa hanyalah Allah Subhanahu Wa Taala. Maka pemuda ni orang biasa, pemuda bukan pahlawan pun. Jika nak dibandingkan dengan level Abu Jahal, Maka pada waktu itu dia berjanji, kalaulah aku nampak Abu Jahal yang terlalu banyak menyakiti Nabi ketika berada di Mekah, nescaya tubuh badan aku takkan berpisah daripada tubuh badan Abu Jahal sehingga salah seorang daripada kita yang mati. Maksudnya dia takkan mengalah, takkan berunduk, takkan melarikan diri walaupun yang di berhadapan itu adalah Abu Jahal. Itu adalah iman itu adalah keberanian kerana kerana iman masya-Allah dan itu ada pada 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 sahabat radhiyallahu anhum Abdul Rahman bin Auf berkata lagi aku sungguh kagum dengan sikap pemuda itu kemudian yang ini salah seorang dia kan ada dua teman di kiri kanan Abdul Rahman bin Auf kata Abdul Rahman bin Auf kemudian temannya pula berbisik kepadaku benda yang sama dia kata pak cik kenal tak Abu Jahal mana Abu Jahal? Orang apa? Pemuda yang kedua. Maka bila ditanya kenapa nak cari Abu Jahal? Jawapannya pun sama. Sebab dia nak mengalahkan Abu Jahal. Kerana Abu Jahal banyak kali menyakiti Nabi SAW. Abu Jahal ni memang jahat. Kita dah pernah baca sebelum ini. Apa je benda buruk yang dia tak pernah buat kepada Nabi. Pukul pernah, ugut pernah, maki pernah, ejek pernah. Baling najis pernah, pijak tengkuk Nabi pernah. Semua kejahatan dia pernah buat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka dua pemuda ini tak sabar-sabar nak tahu mana satu Abu Jahal. Kedua-dua pemuda ini. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kata Abdul Rahman bin Auf radhiyallahu ta'ala anhu. Sedang dua pemuda ni tanya mana satu Abu Jahal. Maka Abdul Rahman bin Auf pun berkata, tidak lama kemudian aku lihat Abu Jahal sedang berlega-lega di atas kudanya di celah-celah orang ramai. Apa maksud di celah-celah orang ramai? Abu Jahal ni dia panglima Quraish. Maka ada tentera Quraish yang kawal dia. Maka nak boleh nampak Abu Jahal daripada celahan-celahan prajurit Quraisy yang mengawal Abu Jahal dan dia berada di atas kuda dia maka Abdul Rahman bin Auf pada waktu itu berkata wahai anak muda tidakkah kamu melihat orang itu yang berada di atas kuda yang dikawal rapi oleh tenteranya itulah orang yang kamu tanyakan kepadaku kata anak nampak orang yang atas kuda tu itulah Abu Jahal kata para ulama sirah. Ini sebenarnya riwayat daripada hadis. Kata Abdul Rahman bin Auf, lalu dengan segera kedua-dua anak muda itu menyerang Abu Jahal dan mencantasnya sehingga berjaya menyebabkan kematiannya. Allahu Akbar. Ini pemuda, darah muda. Orang muda ni, dia berani dia luar biasa. Berani luar biasa. Dia tak adalah macam orang yang dah berusia. Nak buat sesuatu, dia akan fikir risiko. Dia akan fikir apa bakal berlaku. Yalah, sebab pada waktu tu banyak pengalaman. Dah banyak melalui asam garam kehidupan. Tapi orang muda, akak-akak tuan-tuan pun pernah merasai muda. Dia kalau boleh, dia langgar je. Dia tak kisah. Dia buat je. Sebab itu dalam Al-Quran, Allah banyak menyebut tentang pemuda-pemuda. Ashabul Kahfi, Allah bila sebut tentang mereka orang yang sanggup tinggalkan segala-galanya untuk masuk ke dalam gua firman Allah innahum fityah mereka adalah pemuda-pemuda orang muda maka pemuda ni Abdul Rahman bin Auf berkata nampak tak tu yang tak kuda tu yang celah-celah tentera Quraisy itulah Abu Jahal terus kata para ulama sirah dua pemuda ini berlari menyerang Abu Jahal dan mereka berjaya akhirnya membunuh Abu Jahal daripada sini kita belajar keberanian yang ada pada para pemuda tahyat sebab itu kalaulah bergabung kecerdasan orang yang berusia dengan pengalaman dia dengan keberanian kekuatan orang muda masya-Allah nurun ala nur nurun ala nur sebab itu penting pihak masjid pihak organisasi Islam sertakan para pemuda. Kalaulah sesuatu masjid itu hanya orang yang berusia saja, tak ada orang muda turut serta, maka di situlah lama kelamaan akan matinya masjid tersebut. Seorang yang berusia berapa lama jadi boleh hidup? Lama kelamaan akan meninggalkan dunia, maka perlu ada pelapis daripada orang-orang yang muda. Sebab itu tak silap dua minggu lepas maka khutbahnya ditekankan tentang perlu untuk bersabar dengan orang muda supaya orang muda menggunakan kekuatan mereka untuk agama. Maka dua sahabat ni, Abdul Rahman bin Abu berkata, itu Abu Jahal. Terus mereka serbu dan mereka berjaya membunuh Abu Jahal. Allahumma salli ala Muhammad. Muka surat 365. Kemudian anak muda berdua itu pergi kepada Nabi. Mereka nak ceritakan kisah mereka bagaimana mereka berjaya untuk membunuh Abu Jahal. Maka Nabi bertanya siapakah di antara kamu berdua yang membunuhnya. Setiap seorang daripada anak muda itu menjawab sayalah yang membunuhnya. Bukanlah mereka ego riak. Tapi bila Nabi tanya maka mereka berkata aku wahai Rasulullah. Yang seorang lagi pun berkata aku wahai Rasulullah. Maka Nabi SAW bertanya, Adakah kamu telah bersihkan pedang kamu? Mereka kata belum wahai Rasulullah. Maka Nabi melihat pedang mereka berdua. Maka Nabi bersabda benar. Kamu berdua yang telah membunuh Abu Jahal. Mereka berdua bergabung bersama telah membunuh Abu Jahal. Yang merupakan pahlawan Quraisy, Panglima Quraisy Dan orang yang paling banyak melakukan kejahatan kepada Nabi. Ha, daripada kisah dua pemuda yang nampak biasa tapi kita telah belajar tadi keberanian kepentingan adanya orang muda dan sebagainya kita juga belajar bagaimana pentingnya kerjasama kerjasama bagaimana kedua-dua pemuda ini bergabung maka boleh mengalahkan bukan calang-calang musuh boleh mengalahkan Abu Jahal yang ketika itu dikawal oleh panglima-panglima Quraisy -panglima yang lain bersatu, kerjasama. Dan ini yang semakin hilang daripada daripada orang-orang yang beriman. Daripada umat Islam. Maka ujian umat Islam adalah berpecah. Sehingga kan Nabi SAW bersabda, Wasat, Wasatataf wasataf tariku ummati. Dan umatku akan berpecah menjadi 73 pecahan. Itu pecahan-pecahan besar. Belum lagi pecahan-pecahan yang lain Maka Daripada kisah dua pemuda Yang bergabung tenaga Walaupun sangat muda Walaupun mereka bukanlah pahlawan Tetapi semangat mereka Kebersamaan mereka Bersatunya mereka Menjadi pengajaran Itulah kekuatan Mana-mana manusia Apabila bersatu Apabila bersama Padamai Mercun Eh ada raya ke? Ha? Birthday kakak? Ha. Kau tahu memang macam ni? InsyaAllah Hanya hari apa? Selasa Hari haji lambat Okay Tapi tak tak bising kan? Mana kat luar ni benda penentum Ada orang main Main mercun Ada raya apa-apa ke? Dia terlepas pandang Kan? Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa ajma'in. Tak ada raya. Sebab betul bunyi macam dia. Allah uh, SWT. mana tadi? Okay, dua pemuda ni. Maka dua pemuda ini telah bergabung dan berjaya mengalahkan Abu Jahal. Pahlawan Quraisy, Panglima Quraisy. Maka Nabi SAW kata, adakah kamu dah bersihkan pedang kamu? Mereka kata belum. Maka bila Nabi tengok, maka Nabi kata kamu berdua yang telah terlibat sama membunuhnya. Setelah selesai perang nabi memutuskan harta rampasan daripada Abu Jahal diberikan kepada Muaz bin Amr bin Al-Jamu ayah ayah kedua budak ni rupa-rupanya dua budak ini adalah adalah adik beradik adik beradik sama ibu berlainan berlainan bapa Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali washabi ajmain Maka diberikan kepada Muaz bin Amr al-Jamuh. Minta maaf. Uh, maka mereka ni kawan baik. Bukan adik-beradik minta maaf. Maka siapakah dua pemuda tadi yang sangat berani yang berjaya mengalahkan Panglima Quraisy? mereka adalah Muaz bin Amr bin Jamuh dan Muawiz bin Afra radhiyallahu ta'ala anhu. Tapi Nabi akhirnya bagi harta rampasan Abu Jahal kepada Muaz bin Amr bin Jamuh. Tapi yang terlibat sama membunuh dua orang. Muaz bin Amr bin Jamuh dan Muawiz bin Afra radhiyallahu ta'ala anhumah. Dahsyatkan pemuda. Dan dahsyatnya bagaimana bergabungnya dua pemuda. Maka runtuhlah kejahatan Abu Jahal yang sebelum ini telah berterusan menyakiti baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam maka ini adalah kisah bagaimana terbunuhnya Abu Jahal banyak yang kita boleh belajar banyak yang kita boleh belajar daripada kisah ini dan selepas daripada matinya Abu Jahal maka yang menjadi pemimpin utama Quraisy adalah Abu Sufyan bin Harb yang ketika itu belum masuk Islam dan akhirnya beliau masuk Islam sewaktu pembukaan kota Mekah radhiyallahu ta'ala anhu kita berhenti di sini insyaAllah. Minta maaf malam ni letih sikit. Malam ni letih sikit. Doakan saya punya bisa haji belum lagi keluar sebagai mutawif. Doakanlah boleh keluar insyaAllah. Kalau lah keluar, Alhamdulillah syukur. Kalau lah tak keluar, maka segalanya adalah perancangan Allah SWT. Mudah-mudahan insyaAllah dapat menyantuni Duyufur Rahman Jemaah Haji pada tahun ini insyaAllah. Terima kasih kepada semua yang bersama. Minta maaf letih sikit malam ni. Kita habis awal sikit. So ada beberapa program tadi. Maka lambat habis. Tapi Alhamdulillah kita dapat bersama juga malam ni. Hari ni setelah seminggu lebih, dua minggu. Kali pertama kita berjaya buat tiga-tiga program. Hayati Quran, Penawar Hati, Sirah Nabi. Mudah-mudahan Allah kurniakan kepada kita istiqamah insya-Allah. Jadi hari ini kita belajar dua pemuda hebat Muawis bin Afra dan Muaz bin Amr bin Jamuh. Kan sedap nama mereka masya-Allah. Inilah yang sepatutnya kita jadikan idola kepada remaja kita, kepada anak-anak kita. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih semua yang komen, yang share, yang tak rakan-rakan Haifa Najwa Rohim Rohimah. Rahima binti Abu Haifa Najwa Salma Ibrahim Zubai terima kasih Kak Salasia untuk gift terima kasih kepada semua abang El Moga semoga Allah balas dengan rezeki yang melimpah ruah lagi berkah Dipamiko, Siti Maria Zarina Ali kasih senja pelaut Budiman Fatimah Azara dan juga yang lain-lain jumpa lagi insya-Allah Maznita Ahmad Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sehari kita ada tiga program. setengah pagi, 6 petang dan 11 malam insya Allah. Kita jumpa esok jam setengah pagi dalam Hayati Quran. Subhanakallahumma bihamdika. Nashhadu an la ilaha illa anta. Nastaghfiruka wa natubu ilaih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.